Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. 25 lagi lokaliti dikenakan PKPD mulai Sabtu. Sebanyak 25 lagi lokaliti di Sabah, Kelantan dan Pahang dikenakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD bermula Sabtu ini sehingga 6 Ogos, kata Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Beliau berkata di Sabah, kawasan yang terlibat ialah Kampung Pukak, Mukim Tengah dan PPR Gayang Ria, Mukim Borungis di Tuaran, Kampung Gumandang di Kudat, Kampung Lumatai Ulu di Beaufort dan Kampung Banting, Kampung Kawang serta Kampung Ulu Bole di Sapitang. Di Pahang, PKPD dikenakan di 14 lokaliti di Temerloh yaitu Taman Bahagia, Taman Bahagia Indah, Taman Bahagia Makmur, Taman Bahagia Permai, Taman Bahagia Kotes, seluruh Kampung Padang Lalang, Taman Perumahan Sri Kemuning, Flat Sri Kemuning dan Taman Temerloh Jaya. Selain itu, Taman Temerloh Jaya Indah, Taman Temerloh Makmur, seluruh Felda Lakum, Kampung Paya Keladan dan Taman Keladan Indah, serta lagi di Bentung, yaitu Kompleks Penjara Bentung termasuk kuartersnya. Ismail Sabri yang juga Menteri Pertahanan berkata, Kelantan pula melibatkan 3 lokaliti dengan kesemuanya di Macang, yaitu Kampung Jo, Kampung Maka dan Kampung Dewan Besar Labuk. SOP bagi kesemua PKPD adalah sama seperti yang diumumkan sebelum ini, katanya dalam kenyataan mengenai perkembangan pelan pemulihan negara dan PKPD hari ini. Ismail Sabri berkata PKPD di 3 lokaliti di Mukim Sura, Dungu Terengganu yaitu Rumah Awam Kos Rendah Gong Pasir, Kampung Gong Pasir dan Taman Maidam pula yang sepatutnya tamat esok dilanjutkan sehingga 6 Ogos ini. Beliau berkata kerajaan turut bersetuju menamatkan PKPD di 5 lokaliti seperti dijadwalkan esok yaitu di kawasan perindustrian Best Grade, Pokok, Sena, Kedah dan 4 lagi di Sabah yaitu Kampung Mangkubau, Laut Pitas, Ladang Sabah Mas, Division Segama, Lahadatu, Felda Umas 1, 3 dan 4, Kalabakan dan Fasa 4B, Taman Bukit Sepanggar, Kota Kinabalu. Sementara itu, beliau berkata semalam 4 kilang dan 30 permis perniagaan diarahkan tutup karena gagal mematuhi prosedur operasi standar yang ditetapkan. Pada hari sama katanya seramai 525 individu ditahan atas kesalahan ingkar SOP dengan 449 daripadanya di kompaun, 68 di reman dan 8 dijamin. Sekian berita, sila layari Malaysia Kini untuk mendapatkan berita yang lengkap. Kita jumpa lagi, bye-bye.